Tapi saya pernah lah buat travelling cycling daripada satu negeri ke satu negeri yang lain. So total distance tu dalam 200 km lah lebih kurang. At first saya tak yakin pun dengan diri sendiri. Yelah, kat Malaysia ni paling jauh saya pernah cycling, saya pernah masuk event 10 km je. So bayangkan kalau nak cycling 200 km tu, ha, macam mana kan? Tapi nak jadikan cerita kenapa saya buat keputusan untuk cycling. Satu, macam saya kata sebelum ni, ada kawan saya yang buat. So saya rasa kalau dia boleh, saya boleh. Yang kedua, ada seorang kawan Cina saya ni, dia adalah language partner saya. Bila saya cerita dengan dia benda ni, dia galakkan saya sebab dia kata dia pernah cycling dekat Cina sejauh 600 km lebih for 2 months. Maksud saya rasa macam mak, 600 km ni lagi lama. So 200 km ni dia kata senang je. Dan kita orang planning, kita orang nak habiskan 200 km ni dalam masa 3 hari. So bermulalah saya buat research, saya baca blog, saya tanya orang-orang lokal yang pernah cycling ni juga. Diorang semua memang encourage. Mereka kata pergi je, you buat je. So diorang banyak bagi tips macam mana nak buat. So hari ni saya nak share lah macam mana sebenarnya nak jadikan trip cycling ni possible. Kalau korang ada plan nak pergi Taiwan lepas ni, lepas COVID ni, korang boleh set mindset terus, pergi Taiwan nak cycling. First thing yang perlu ada ialah basikal. So jangan risau dekat Taiwan ni, sebab diorang ada syarikat-syarikat besar yang menyewa basikal di setiap bandar. Macam saya basikal daripada Hualien ke Taitung. So di Hualien tu, dekat dengan stesen kereta api, dia ada basikal untuk disewa dan kita boleh pulangkan di city yang kita tuju. So tak ada masalah, kita tak perlu pulangkan di tempat yang sama. So macam basikal yang saya sewa, rate dia ialah 3 hari RM200 lebih kurang. Ada dua jenis basikal yang boleh disewa, satu mountain bike, satu lagi road bike. Dan saya ambil keputusan untuk guna road bike lah, sebab stamina tak adalah banyak sangat kan. Tapi satu cabaran yang perlu hadapi ialah orang yang kita nak berhubungan tu, dia tak boleh berbahasa Inggeris. Jadi nak tak nak, bila you nak buat deal, you nak sewa awal-awal, kena bercakap dalam bahasa Cina, bahasa Mandarin. Dia explain benda pun semua dalam bahasa Mandarin. So itu satu cabaran lah. Tapi boleh je lah pakai body language, pakai Google Translate ke, tu tak ada masalah. Saya masa tu alhamdulillah, saya ajak kawan-kawan nak ikut sekali. Ramai yang reject lah, tapi ramai juga yang nak ikut. Ada 3 orang, ramai tu kan. So alhamdulillah ada 4 orang untuk trip ni. 2 orang daripada 4 orang ni pernah ada experience cycling long distance. So bila diorang ada experience tu, rasa lega sikit lah. Kalau ada apa-apa berlaku ke, tayar pecah ke, apa benda ke nak tukar, diorang tahu macam nak buat. Dari segi jalan raya, memang tip-top lah. Memang tip-top. Daripada Hualien ke Taitung ni, dia ada 2 jalan. Satu jalan laut, kedua jalan mountain. Kita orang memutuskan untuk menggunakan jalan gunung sebab safety lah. Di bahagian tu memang kerap berlaku angin ribut kencang, dan di Taiwan juga kerap berlaku gempa bumi. Jadi sebelum buat tu memang kena buat betul-betul planning, tengok cuaca, tengok ada tak gempa bumi yang mungkin berlaku. Jadi memang kena tahu, safety is number one. Dan memang jalan dia sangat cantik lah. Dia tak adalah besar macam highway. Jalan dia mungkin ada 1-2 lane. Tapi untuk lane cycling tu cukup besar untuk memuatkan 2 berbasikal duduk sebelah-sebelah. Memang selesa. Jalan dia yang suffer pun kalau naik gunung tu lah suffer. Korang bayangkan lah naik Cameron Highland. Tapi ni jalan dia cantik lah. Macam tu lah. So bila turun tu tengok view memang best lah. So basically memang takkan ada isu. Kereta dan basikal akan kacau lane. Tak ada. Sebab dia ada spesifik untuk basikal, spesifik untuk kereta.